sebuah bilik berukuran okey ni, jika Encik Zaki ingin memasang jubin berbentuk segi empat sama, jadi sekarang 47.5 darab 9.6, okay, contoh macam ni, jadi dia tak sama. Jadi mesti jubin yang di mana sini boleh penuh dan sini pun boleh penuh. Jadi kita kena cari faktor sepunya terbesar di mana dia punya nilai ni 7.5, contoh 7.5 dengan 9.6 ni boleh dibahagi tepat dengan panjang jubin yang ni pun boleh dibahagi tepat. Okey, dia kata dia nak dalam cm. Jadi 7.5 meter darab 9.6 meter. Bila dalam cm? 750 cm darab 960 cm. Kenapa? 1 meter sama dengan 100 cm. Okey, sekarang kita tengok 750 dengan 960. Kita buat faktor sepunya terbesar. Jadi kita akan bahagi dengan nombor perdana. Nombor perdana 2, 3, 5, 7, 7, 11 dan seterusnya. Jadi kita boleh start bahagi dengan 2 ataupun kita tengok kita memang boleh bahagi 5. Nak bahagi 5 pun boleh, lagi kecil. 750 bahagi 5 dapat 1/2. 960 bahagi 5 kita dapat 192. Jadi kita tengok dua-dua nombor genap boleh bahagi dengan 2 dapat 75. 192 bahagi 2 kita dapat 96. Jadi ada CV lagi tak? Boleh bahagi 3. 75 boleh bahagi 3 dapat 25. Kan? Ni boleh bahagi 3 dapat 25. 96 boleh bahagi 3 dapat 32. Boleh kecilkan lagi tak? Rasa dah tak boleh kecilkan. Yang ni 5. Yang ni 32. Jadi ini ialah maksimum. Jadi sekarang faktor sepunya terbesar. Jadi faktor sepunya terbesar sama dengan 5 darab 2 darab 3. 5 darab 2 10, 10 darab 3 30. Di mana kita tahu dekat sini 1 jubin 30 darab 30. 30 darab 30. Dan untuk 750 ni dia perlukan 25 jubin. Yang 960 ni perlukan 32 jubin.